Assalamualaikum semua. Jadi hari ni aku on the way ke rumah member aku. Aku nak pergi pick up, nak ambil helmet. Dan kita akan buat sedikit unboxing lah. Okay, helmet apa? Shoei J-Force 3 Lubla. Kebetulan pula saiz L, ngam. Kena dengan aku punya saiz. So kita terus pergi ambil. So let's go. Untuk model J-Force 3 Lubla ni, dia ada keluar 4 version, 4 colorway lah. So untuk yang model aku dapat ni, J-Force 3 Lubla, color code dia adalah TC5, iaitu grey dan black. So lagi 3 tu adalah putih, hitam oranye dengan kelabu mati, matte grey lah. Model yang aku dapat ni adalah grey black, hitam dan kelabu, TC5. So lain model, lain dia punya kod lah, TC4, TC6. Saiz pun dapat ngam, saiz aku saiz L. Dan alhamdulillah owner lama ni lah, owner lama ni bagi sekali dengan visor. Kalau tak silap aku ni fire orange, CJ1 punya visor, tapi condition standard lah kan, second hand. So dah ada kesan ni lah. Ni pun kalau nak beli baru pun dah 400.5 visor saja. Aku dapat complete set lah, dapat kotak, dapat manual, dapat visor standard dengan stiker semua complete, bag semua complete lah. So alhamdulillah. Okay, condition pun boleh kata 9 daripada 10 lah. Adalah sedikit salah kena batu ni. Overall ok lagi lah. Padding pun dia dah buat, dia dah hantar buat balik. So normal untuk helmet yang dah berumur, lebih kurang tak silap aku keluaran ni 2012 kot, 2013 macam tu. Kalau tak silap aku lah, aku tak pasti. So untuk umur helmet yang dah macam ni memang J-Force Shoei lah, mostly Shoei punya model 4 tahun, 3 tahun paling lama memang padding confirm out. Owner lama dah repair padding. Sebab padding ni pun kalau nak beli baru original Shoei pun dah 400.5 juga. So hantar repair je. Condition dia punya bawah ni pun cantik lagi. Gear base pun cun lagi. Satu yang cantik aku suka Lubla ni, dia punya design belakang ni. Tu dia. Dia punya sparkling ni lebih kurang sama macam jack. Okay. Punya bentuk pun shape sama, cuma jack dia tinggi sikit lah. Aku sebenarnya target nak ambil yang warna putih. Memang aku minat warna putih, tapi tak dapat. Ada terpijak, kira rezeki terpijak yang ni je. Jadi lah, sambar je terus kan. Harga pun kena. Ni pun market price kalau new all stock brand new lah. Tapi aku pun tak tahu kenapa macam mana orang boleh dapat brand new lagi. Mungkin ambil kat Japan pun dah 2,500 tak silap aku, baru. Second hand market pun lebih kurang 1,700, 1,800. Ni aku siap dapat visor sekali. Thank you Abang Haji, sudi nak jual juga helmet ni kat aku selepas lama aku pujuk sebenarnya.
Kita tengok sikit lah close up helmet ni in detail.